Allahu Akbar. Woi. Apa benda siap? Hilang. Subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Anjing, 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 anjing. Woi, subhanallah. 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 Sadarkan diri kau. Subhanallah. Woi. Lagi. Lagi. Assalamualaikum. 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 Oke. Gue jaga nih. Hoi, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Woi! Allahu Akbar. Allahu Akbar, la ilahe illallah. Allahu Akbar, la ilahe illallah. Allahu Akbar, la ilahe illallah. La ilahe illallah. Subhanallah. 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 Woi! Siapa wei? Siap bertongkat wei. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Woi. Siapa? Siapa? Siapa kau? Siapa nampak? Siapa nampak tadi guys? Astaghfirullahalazim. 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 أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم لا إله إلا الله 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 محمد رسول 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 الله أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم طوبوا إلى الله طوبوا إلى الله وأتوني إلى الله ولا حول ولا قوة إلا بالله طوبوا إلى الله وأتوني إلى الله ولا حول ولا قوة إلا بالله حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل jikalau engkau seagama denganku jawab salamku. Apa benda siap? Allahu Akbar. Woi, benda apa ni? Kejap. Woi.
Subhanallah. Apa yang kau cuba nak sampaikan? Wih, tungkat tadi dia, wih. Tungkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillahi salihin. Adakah ini tongkat kau? Adakah ini kepunyaan kau? Okey. Dia cakap ini memang kepunyaan dia. Kenapa engkau berikan kepadaku? Kenapa engkau letakkan di sini? Aku tidak mahu ada perjanjian di antara kau dan aku. Tidak ada perjanjian di antara kau dengan aku. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الله أكبر. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. الله وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. ولكن الله رمى. Kenapa belum tiba waktunya? Jikalau belum tiba waktunya, kenapa engkau tunjukkan kepada aku? Kenapa engkau tunjukkan kepada aku? Kalau belum tiba waktunya, apa yang kau nak tunjuk kepada aku? Apa yang kau cuba nak sampaikan? Belum tiba masamu. Belum tiba masamu. Allahu Akbar. Woi! Woi! Allahu Akbar. Hujan lebat, woi. Hujan lebat. الله تعالى من الأمين من رحمتك يا رحمن الرحيم استغفر الله العظيم لا إله إلا سبحانك إني اللهم صل على سيدنا محمد إيه بوشاني macam merah kan guys? Betul tak betul guys? Macam merah kan? Betul tak betul? Macam merah kan guys? Merah kan? Betul tak geng? Oi apa ni wey? Wesh!
Saya tak, aku kejar. Oh, kejar. Ash. Tak, sekarang aku kejar lah ni, aku tak lari. Astaghfirullahaladzim. Tak ada pula kalau aku uji lari kat sini, tak ada pula. Tak ada pula dia, tak ada. Hush. Ya Allah Tuhanku. Geng, kat dalam ni ada resort tau. Ada resort. Pasti. Apa benda siap ni? Apa benda siap? Ui, benda kedua ni. La ilaha illallah. Hilang. Betul hilang. Hilang. Aku tak seru pun dia keluar ni. Aku tak seru pun dia keluar ni, geng. Wais! Putih anak, wais! Woi, putih anak, geng. Tolonglah keluar, 5 star. Hantu, 5 star. Wash! Wush, gila. Kadi. Aduh. Asal usul dari keturunanmu. Jika kau benar dekat kawasan sini, bangkit. Wujudkan diri kau. Wash! Geng, kau nampak? Guys, kau nampak, geng? Mira bodoh. Mira. Aku takkan alihkan Kim, guys. Aku takkan alihkan Kim. Wei. Hilang. Hilang macam tu je. Hujudkan diri kau bangkit. Hujud. Ini orang ke apa ni? Orang ke ni? Macam orang. Wash! Apa ni? Wash! Allah! Orang ke? Tak ada bayang-bayang. Wish, gila lah. Semak ni mana ni nak angkat. Aku nampak sesuatu. Ya Allah, aku nampak sesuatu. Jangan gelap. Aku nampak sesuatu, geng. Nampak. Hai. Gila siap. Ada step yang betul. Blik, sabar Blik. Jangan cakap kau takut. Kau dah cakap.
cakap dulu geng, surprise mada pakar. Surprise mada pakar. Surprise mada pakar geng. Cakap dulu geng, surprise mada pakar. Surprise mada pakar geng. Cakap dulu surprise mada pakar. Ini betul. Ini betul. Bangkit. Wujudkan diri kau, wahai jin, wahai iblis. Mana engkau? Ui, perakang. Wash! Perakang. Wash! Dia kejar ni. Oh, sini kau. Ui, perakang bodoh. Perakang gila, perakang gila. Mana dia? Mana dia? Ui, perakang ke ni? Gila, perakang gila. Geng, perakang bodoh. Geng, perakang, geng! Perakang tu seperti macam ilmu hitam. Entah perakang ni, aku tak tahu aku. Tunggu cakap perakang. Kalau kau ada dekat sini, keluar kau! Keluar! Kalau kau ada dekat sini, keluar kau! Uish, gila siap. Ui, perakang bodoh. Mari kau! Fais! Fais! Jai! Fais! Jai! Eh, aku tak tahu, wey. Ah, bodoh. Aduh, sakit belakang aku. Ush, muka merah, geng. Muka merah. Muka merah, geng! Muka merah ini... Wey, ini bukan hantu ni. Ini macam ilmu hitam ni. Ilmu hitam, siap. Ilmu hitam ni, geng. Woi. Woi, geng. Woi. Geng, benda ni tak lari, geng. Benda ni gentle, geng. Tak lari. Benda ni tak lari, geng. Benda ni tak lari. Ada lagi. Tu kat belakang. Dekat belakang. Dekat belakang. Benda ni tak lari, geng. Mak tuluk napa kisah tenang. Makin nak takau. Nak palati sini takau mengolah teka. Makin lah isya. Dengar suara ni. Subhanallah. We're moving the way. They're moving tu. Perasa tak? They're moving the way. Ada mata betul. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Okay, nampak. Wih, hilang, wih. Allahu Akbar, wey! Menatang apa, wey? Wey! Ini siapa tu, geng? Wey, apa benda tu, wey? Wey, siapa tu, wey? Rahman Rahim. Okros. Okros, siapa suruh rajin?
Subhanallah, weh. Nenek! Nenek! Allahu Akbar, Nenek! Allahu Akbar! Nek! Allahu Akbar, weh! Allahu Akbar! Weh! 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 Weh, kiri kanan, weh! Kiri kanan, weh! Allahu Akbar! Geng. Geng, dua orang ni. Weh, dua ikut, weh! Weh, dua ikut, weh! Weh, dua ikut, weh! Weh, dua ikut, weh! Weh, dua orang, weh! Nenek! Ni, sangkong lah. Allah, saya senang. Dia lepas. Allahu Akbar. Weh. Where do we go? Weh. Allah.